tersebut uh, di mana pelantikan itu bukan kita mempertikaikan pelantikan ketua hakim negara yang baru Tengku saya sebut Tengku Maimunah semalam Tengku Maimun sebenarnya uh, dia, dia bukan kita mempertikaikan pelantikan ketua hakim baru yang baru kita bukan mempertikaikan nak lantik baru tetapi kita mempersoalkan persoalan mengenai kaedah maksudnya prosedur pelantikan tu Uh, prosedur pelantikan. Uh, France pukul 4.30 petang. Okey. Lock baju Green Day. Baju Green Day ni tak ada jual. <laughs> uh, kenapa tak jadi dengan Faizal Rahman? Uh, tapi Faizal Rahman buat live sendiri. Masa kami bertembung, Sarah. Masa kami bertembung. Saat dia boleh, saya tak boleh. Saat saya boleh, dia tak boleh. Dan kami ni jauh. Uh, jadi, Agak sukar lah nak mencari masanya. Tak apa lah, ada masa nanti. Kalau saya tak live live depan dia bersemuka pun, saya akan mungkin live dengan dia secara online ke apa ke. Eh, kita cari masa lah. Hai, Saudara Leaking Max. So, kalau dia drop ataupun dia tiba-tiba freeze ke, bukan freeze, dia tak akan terputus. Ni macam lagging-lagging tu, tuan-tuan faham lah. Okay, tuan-tuan faham lah eh. Uh, sebelum saya pergi further, I think... Um, saya kita kita tengok dulu eh, apa yang ada kat dalam berita-berita kita berkenaan dengan politik-politik semasa terlebih dahulu. Haji AJJ akan kaji kedudukan dun, dua adun dikait dengan dakwaan rasuah. Pentadbiran negeri Sabah akan mengkaji semula kedudukan dua pemimpin negeri setelah mereka didakwa atas kesalahan rasuah pagi tadi. Perkara ini mengalamkan menerusi satu kenyataan dikeluarkan oleh Pejabat Ketua Menteri Sabah. Haji Jino berpejam setelah pembantu menteri Andi Muhammad Suraidi Bandi dan Adun uh, Sindumin Yusuf Yaakob dikenakan tuduhan rasuah di Mahkamah Sesyen Kota Kinabalu. Berhubung kedudukan mereka dalam kerajaan, Ketua Menteri berkata dia akan meneliti perkara ini dengan teliti pada masa yang sesuai setelah menerima maklumat dan laporan berkaitan. Najib berkata kerajaan negeri JRS komited memastikan integriti dalam pentadbiran dan pengurusan kerajaan. Terdahulu, dilaporkan bahawa Andi yang juga pembantu Menteri Pembangunan Industri dan Keusahawanan Sabah dituduh menerima wang tunai berjumlah RM150,000 daripada ahli perniagaan Tia Jian atau Albert T sebagai habuan untuk membantu permohonan lesen penerokaan bagi syarikat Sinaran Hayat Seni Amrahan. Adun Tanjung Batu itu dakwa melakukan kesalahan di kediamannya Jalan Pantai Sembulan, Kota Kinabalu. Yusuf uh, yang juga um, sorry uh, pengurusi Kazana Sabah didakwa menerima wang tunai RM200,000 daripada T di Hilton Kota Kinabalu pada Mac 2023. Sopan itu ditakwa bertujuan untuk membantu proses permohonan lesen penerokaan bagi syarikat Nusa Kini Sdn Bhd. Okey. Uh, terima kasih ya, yang datang. Adakah live saya diganggu taklah? Gak live saya tak diganggu. Saya tak tahu lah tapi apparently dia drop. Mungkin saya kena tukar laptop ke, saya kena baiki saya punya sistem ke, I don't know. Uh, kita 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 pakailah apa yang ada eh. uh, dan uh, apa yang ada masuk pakai je lah <laughs> saya ni nak kata lebih-lebih tak lerang eh, ni yang berlaku so apa yang berlaku di Sabah sekarang ni eh? um, kita tahu eh, daripada 6 adun yang dikaitkan dengan uh, rasuah tersebut 2 telah didakwa dan semalam 2 hari lepas diredahkan lagi ada beberapa adun daripada parti lain eh, seperti PBS seperti parti um ialah parti yang yang dikaitkan dengan JRS jugalah ketua Men timbalan ketua menteri Sabah juga dikaitkan dengan rasuah tersebut cuma sekarang ini masih belum ada dakwaan ataupun sama ada masih dalam siasatan atau tidak masih lagi dalam pe, uh, apa orang kata dalam pemeriksaan dalam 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 siasatan lah kita kata so kita tak tahu lagi eh kedudukan sekarang ini tetapi dua telah didakwa dan uh, yang menarik Sabah akan berlangsung lebih kurang dalam 3 bulan lagi jadi untuk mereka nak dikatakan dibuang dan sebagainya sebenarnya tidak kot sebab pilihan raya Sabah dah dekat dah jadi bila pilihan raya Sabah dah dekat um, I think lebih um, mudah sebenarnya untuk mereka teruskan je pilihan raya Sabah cuma yang menariknya adakah benda ini akan memberi impak kepada pilihan raya negeri Sabah Okay, sama ada dia akan memberi impak kepada pilihan raya negeri Sabah itu satu persoalan yang menarik lah sebab Sabah ni kadang-kadang dia tak termakan dengan isu-isu macam ni terutama dekat kawasan-kawasan pedalaman kan dia tak termakan dengan isu-isu sokong rasuah lah apa dan benda-benda macam ni kan uh, tapi still benda ni dalam peringkat awal tapi bukan ramai orang faham pun dan tahu bahawa peringkat awal ni bukannya belum didapati pesalah lagi kan uh, so you know kita tengok sabah nanti pilihan rayanya akan berlangsung bagaimana dan adakah dia akan mempengaruhi atau tidak okay. Adalah sorry Uh, semalam juga eh, saya ada cerita tentang um, saya akan cerita tentang ada orang pertikaikan, dia kata mustahil lah PAS ni akan bergabung dengan UMNO sorry UMNO ni akan bergabung dengan PAS ni satu benda yang tak kena maksudnya tak logik dan sebagainya okay, kita akan tengok sekejap lagi okay? tapi sebelum itu saya nak ulas berkenaan dengan apa yang disebut oleh Rafizi ya eh? especially mengenai pelantikan ketua hakim negara yang baru uh, dan benda ini disuarakan oleh Mahathir Mahathir bimbang campur tangan politik dalam lantikan ketua hakim. Bekas Perdana Menteri atau Mahathir menyuarakan kebimbangan terhadap kelewatan pengumuman calon pengganti ketua hakim negara Tengku Maimun Tuan Mat. Dia turut mengingatkan agar proses pelantikan tersebut bebas dari sebarang campur tangan luar. Sambil mengakui perbezaan pandangan dalam kalangan ahli Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman merupakan perkara biasa, namun katanya sebarang pelantikan perlu diselesaikan secara dalaman oleh Suruhanjaya itu sendiri. Saya difahamkan ap, ap, uh, apa pendapat berbeza di kalangan Suruhanjaya memiliki hakim jadi harap, saya harap ia diselesaikan. Jangan ada campur tangan luar katanya. Maricro menegaskan bahawa pelibatan pihak luar dalam menentukan pelantikan hakim boleh menjejaskan integriti institusi kehakiman negara. integriti institusi kehakiman negara. So saya sebut ulas uh, saya ulas perkara ini lebar panjang eh apa? Uh, secara panjang lebar semalam eh dan hari ini eh uh, tadi